Inilah barisan kita yang ikhlas berjuang, siap sedia berserang untuk Ibu Pertiwi. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang. Inilah sumpah pendekar kita menuju dan bakti. Andai kata kami gugur semua, taburlah bunga di atas pusara. Kami mohon doa Malaysia. Berjaya, jangan harap kami pulang. Inilah sumpah pendekar kita menuju medan bakti. Andai kata kami gugur semua, taburlah bunga di atas pusara. Kami mohon doa Malaysia berjaya. Semboyan telah berbunyi menuju medan bakti. Inilah barisan kita yang ikhlas berjuang, siap sedia berkorban untuk Ibu Pertiwi. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang. Inilah sumpah pendekar kita menuju medan berjaya memperolehi anugerah dekan pada setiap semester. Dan beliau memperolehi keputusan cemerlang 4 flat selama 7 semester berturut-turut. Justeru kini sudah ada jam tangan jenama tempatan, iaitu Fatih Watches, yang namanya diinspirasi daripada pejuang Turki, Sultan Muhammad Al-Fatih. Hasil rekaan membuat jam tangan profesional Zainal Muhammad Ali 70 tahun berada di pasaran sejak 2017. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang. High of Malaysia runners. Absolutely fantastic too. So the first leg of the relay, 4 into 100 meters. Shanti Pereira chasing it down. She will want to overtake, well, her closest contestant. She's passed the baton on. It's off to Clara Go. A close competition there from Team Malaysia as well. Remember, we've got Roxanne Enriquez too in here. But pacing it out well is our Team Malaysia contestant, and right there for the finish. It looks like Team Singapore are being challenged there by Team Malaysia. Will they be able to hold it together? Oh, what a run this is turning out to be for the Malaysians! Oh my! That is a fabulous finish! A fabulous race! Even if she does her best, it may not be good enough to overtake Lara Tarvit. 2.9 back 2.5. Oh, I beg to differ. That is wicked. What a dive. Well, she's given it everything. To just keep doing what you're doing and just go for it. So I did. That fifth game was still so close, and I managed to get a little lead and took it from there to take the win and my eighth world title.
seed from Malaysia, Lee Chong Wei. Dan berkorban untuk Ibu Pertiwi sebelum kita berjaya. Jangan harap kami pulang. Inilah sumpah pendekar kita menuju medan bakti. Andai kata kami gugur semua, taburlah bunga di atas pusara. Kami mohon doa Malaysia berjaya. Semboyan telah berbunyi menuju medan bakti.